Perbadanan Nasional Berhad Pernas menyasarkan lebih ramai usahawan franchise akan dilahirkan menerusi program BIS Franchise 2022 di beberapa negeri pada tahun ini. Timbalan Ketua Setiausaha Pembangunan dan Keusahawanan Kementerian Pembangunan, Usahawan dan Koperasi, Dato' Zamri Saleh berkata, program itu menjadi platform informasi terkini mengenai perniagaan franchise di Malaysia. Adalah salah satu anjuran program di bawah Pernas. Di bawah Pernas merupakan salah satu agensi di bawah KUSKOP yang mana program hari ini menghimpunkan lebih kurang 27 franchisor, syarikat franchisor, pra-franchisor dan juga 7 usahawan dalam bidang BIT ataupun Business Information. Yang ini merupakan syarikat bisnes permulaan yang kita harapkan kita akan bimbing mereka ke satu tahap di mana satu hari mereka juga akan menjadi franchisor. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan program BIS Franchise Pulau Pinang di Seberang Jaya. Setakat ini sebanyak 1,137 syarikat franchise telah berdaftar di seluruh negara. 68 syarikat franchise tempatan telah berjaya menembusi pasaran antarabangsa di 70 buah negara dan pencapaian itu membuktikan industri franchise mendapat tempat dalam kalangan usahawan sebagai cabang perniagaan berdaya maju.